Assalamualaikum warahmatullahi. Hari ini hari Isnin 23 hari bulan Jun 2025. Saya hari ini berada di Sunny Cycle Kuala Lumpur untuk servis motosikal kali pertama. Kita saksikan. Dah servis sekali 10,000. Tahun ni pula servis mileage 18,000 18,000. Hari ni semua mekanik busy walaupun dah buat appointment. Kita sabar menunggu je lah. Macam biasa ginseng is in charge. Look at his face. Alright. Dia drain minyak hitam dulu, minyak hitam yang lama. Lepas tu barulah tukar dia punya filter lah, filter. Ada hijau blue kan? Ada hijau blue. Kami melakukan hijau blue saja. I'm with a guy from Scotland, and very unpredictable that he speaks in Malay. How are you, sir, today? Are you trying to speak in English? Ini orang Melayu pak? Ini orang Melayu. Ini orang Sabah. But his name is Michelle. Nah, ada Gambira. Ada bendera Malaysia lagi ya. Separuh Sabah, separuh Scotland. Tolong, sama spek. Ada lubang nggak? Ada lubang sini. Ada foto. I went over tarmac, but you know how the lamp post? Yeah. The lamp post. They removed the lamp post, but they kept the screw. Okay. So I went over like that, went straight through. Luckily I got this the heavy duty one, the Duratec. Otherwise, the oil engine takes 4 bottles, 3.2 liter. One of the great bike
Currently motor ni kegilaan semua rider yang ambil. Tanya abang. Baru ambil siapa nama? Terima kasih, Hasni. Hasni Daripada mana bang? Daripada Setiawangsa. Setiawangsa. Ya. Saya tengok menggeram motor ni. Kan? Level ni cek kat situ je? Ya. Dia ada max dengan minimum. Okay, supposed to be? Max lah? Just below this line. Okay. Nasib baik cek brake pad lah. Brake pad pun dah habis belakang. Inilah dia rupa bentuk brake pad yang dah habis. Last sekali kena reset dengan komputer mileage dia. Break it down in three ways. Okey, siap tuan-tuan. Ready to roll. Ready to ride. First time saya nampak ni. Biasa tak ada.